Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Rabbi israhli sadri wa yassir li amri wahlul ukrata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera pada tontonan perempuan. Seperti yang dijanjikan pada minggu ini kita akan mengupas tajuk baru iaitu al-umrah wal hajj bermaksud umrah dan haji. Sungguh sungguhpun pada tahun ini kerajaan Malaysia mengumumkan tidak menghantar mana-mana jemaah haji ke tanah suci uh, walaupun begitu saya merasakan ada baiknya untuk kita uh, mengambil semangat daripada ibadah ini untuk kita sama-sama mempraktikkan berkenaan dengan dialog dan juga perbualan berkaitan dengan ibadah umrah dan haji baik seperti biasa uh, saya mulakan dahulu dengan uh, lafaz uh, talbiyah لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك Maksud lafaz talbiyah yang biasa diucapkan oleh jemaah umrah wa mahupun haji adalah Labbaik Allahumma labbaik. Kami datang untuk memenuhi dan melaksanakan perintahmu, Ya Allah labbaika la syarika lak kami datang me, untuk memenuhi dan melaksanakan perintahmu ya Allah dan tiada sekutu bagimu dan kami insyaallah memenuhi panggilanmu ya Allah innal hamda ni'mata sesungguhnya segala puji-pujian dan nikmat lak wal mulk lak wal mulk dan begitu juga kerajaan adalah milikmu ya Allah la syarika dan tiada sekutu bagimu. Inilah lafaz yang mulia yang saya rasa harus kita uh, bacakan dan meresap di dalam jiwa kita supaya kita dapat lebih memahami dan menghayati berkenaan dengan hikmah difardukan ibadah haji ini. Baik, uh, lafaz niat bagi mereka yang ingin mengerjakan umrah adalah nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi taala sahaja aku mengerjakan umrah dan berihram dengannya kerana Allah taala manakala lafaz uh, untuk ibadah haji pula adalah nawaitul hajjah wa ahramtu biha lillahi taala sahaja aku mengerjakan haji dan berihram dengannya kerana Allah taala jadi tuan-tuan dan -tuan, perempuan, puan uh, bagi uh, uh, jemaah Malaysia yang ingin menunaikan haji sebenarnya kita tak perlulah merasa bimbang berkenaan dengan niat ini ya. Saya juga sentiasa menyarankan mereka-mereka yang nak menunaikan haji ataupun umrah ni apabila mereka masuk saja ke dalam kapal terbang tu terus saya sarankan mereka untuk berniat janganlah kita merasa ragu-ragu dengan niat ni dah niat ke belum ataupun tertidur semasa melalui qarnun manazil miqat dan sebagainya. Kerana bila kita dah pakai ihram tu sebenarnya dia dah menunjukkan sebenarnya Allah dah menilai dah niat kita di situ ya tuan-tuan dan puan-puan. So kita naik jangka ya, terbang terus kita niat supaya kita uh, tidak dihinggapi oleh penyakit ataupun rasa was-was kerana seolah-olah kita telah lupa untuk berniat tadi. Okey. Baik Uh, seterusnya, apakah dia ungkapan yang ucapan yang patut kita sebutkan kepada rakan-rakan kita nak, yang nak menunaikan umrah ni? Kita boleh gunakan ungkapan umratun makbulatun, umrah makbulah insyaAllah. Yang ni bermaksud semoga umrah anda diterima oleh Allah Subhanahu SWT. Manakala untuk mereka yang melakukan haji pula, kita boleh gunakan ungkapan Hajjun mabrurun, Hajjun mabrurun wasa'yun mashkur. Wasa'yun Ma mashkurun. Bermasuk semoga haji awak diterima Ada yang bertanya kepada saya Apakah beza makbulah dan juga mabrur ini? Umrah makbulah, haj bulah hajun mabrur Secara umumnya kedua-duanya membawa maksud yang sama iaitu diterima tetapi perbezaannya adalah makbulah itu untuk umrah biasanya dan mabrur untuk ini untuk haji. Sebagaimana yang disebutkan makna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haji yang mabrur ini tiadalah ganjaran yang selayak baginya. Uh, yakni hanyalah syurga. Jadi kita katakan makbulah tu diterima, manakala mabrur ini diterima dan diberikan ganjaran syurga oleh Allah Subhanahu SWT. Baik, ini adalah beberapa perbedaan kata yang ingin saya berkongsi dengan tuan-tuan dan perempuan. Yang pertama, amti'ah bermaksud bagasi kita. Kedua, boarding pass kita sebelum kita nak bertolak tu, bitakah as-su'ud. Bitakah ini bermaksud Kat as-su'ud ni asalnya sa'ada. Uh, menaik naik atau memanjat. Jadi, bitak as-su'ud ni uh, pas ataupun kad untuk kita pelepas. Uh, pas pelepasan lah. Uh, as-su'ud eh. Bitak suud boarding pass. Kemudian jawazus safar. Kadang, kadang kita tengok ada kat kaunter tu kat negara Arab ni tulis jawazus safar maksudnya pasport ataupun immigration. Atak tashira visa kerana kita apabila nak menunaikan haji atau umrah kita memerlukan visa umrah ataupun visa haji kemudian arabah troli yang kita gunakan untuk mengangkat bagasi kita tadi amti'ah kemudian asyahan sim card yang kita gunakan untuk telefon kita kan kalau di uh, Arab Saudi ni ada pelbagai syarikat-syarikat telekomunikasi yang boleh memberikan kita perkhidmatan contohnya Mobile, Zain, ada beberapa lagi yang saya pun dah lupa dah. So mereka ni menyimpan dan menjual SIM card ni untuk kegunaan jemaah-jemaah haji dan umrah. Seterusnya, kalau kalau yang kita menggunakan uh, direct flight, tak ada masalah. Manakala yang kita menggunakan flight yang perlu singgah dulu ke negara-negara lain. Contohnya, persinggahan di Dubai, di Qatar, di Pakistan dan sebagainya. Kita memerlukan tempat untuk kita transit. Ma ma maknanya, apabila kita mendarat saja, kita lihat ada board OBUR. Ia bermaksud transit untuk kita naik kapal terbang seterusnya. Kadang-kadang ada juga yang transit kita tunggu saja dalam kapal terbang menunggu penumpang lain naik kemudian akan terbang semula. Ada pelbagai cara lah. Ada pelbagai metod sebenarnya dalam transit kapal terbang ni ya. Baik, ini yang penting adalah hammam ataupun dauratumiyah bermaksud tandas ataupun bilik air. Okey. Seterusnya shubak. Shubak ni kaunter di airport tu ada shubak. Kalau di bank ataupun di restoran yang besar pun dia ada kaunter-kaunter. Uh, ataupun di, uh, contohnya di pasaraya yang besar dia ada kaunter ataupun tempat kita nak membeli barang tu kaunter-kaunter yang kecil yang dibuka banyak-banyak tu dipanggil syubak kemudian khid khidmah zatiyah bermaksud khidmat layan diri khidmatun zatiyatun layan diri, self-service kemudian kalau kita berada di Mekah ataupun di Madinah ni kalau kita tak familiar dengan tempat tu nama hotel kita ataupun kita tersesat pergi ke hotel lain kita boleh tanya masmu hadzal funduk mas masmu apakah nama hadzal funduk hotel ini uh, pondok ni kalau di Malaysia pondok lah kan tetapi di negara Arab funduk ni bermaksud hotel okey so berbeza pondok dengan funduk ya Kemudian bagi mereka yang nak mengeluarkan duit, contohnya biasanya kita gunakan khidmat tabung haji. Tetapi bagi mereka yang melakukan umrah, kadang-kadang mereka pergi melalui ejen nak cari pengguruh wang, kita boleh gunakan soalan Aina as Sarrafah. As-Sarrafah bermaksud pengguruh wang, money changer ataupun money exchange. Jadi kita pergi saja ke kaunter tu, kita kata Sarif Lirial. Ya Muhammad, kita katakan Ya Muhammad, Ya Akhi. Assalamualaikum Sarif Lirial tukarkan wang saya ni daripada ringgit Malaysia kepada rial. Baik, seterusnya kalau kita nak mengejarkan uh, umrah ataupun haji, kadang-kadang kita nak buat umrah tu kan, kita uh, nak pergi bermikat, berniat di Tanaim, masjid tu kan. Jadi kita naik teksi, kita katakan dengan teksi tu, kita tahan, kita kata, Uridu an azhaba ila Tanaim. Uridu, saya hendak, an azhaba pergi Tana'im ke tanaim ha, mungkin ada mekka lain seperti daripada Madinah Bir Ali kita ada Ja'arana. kita ada Hudaybiah jadi tuan-tuan dan puan tukarkan saja nama Tanaim tu kepada tempat-tempat yang saya sebutkan sebentar tadi baik selepas kita nak turun pada teksi kita kata bikam al ujrah berapakah tambangnya okey ha, pada masa biasa mungkin 10 rial 20 rial Manakala bila peak season, cuti sekolah, musim haji, uh, tambang-tambang Al-Ujrah ni ataupun teksi ni boleh meningkat dua kali ganda, malah lebih daripada itu. ya Baik, kalau kita nak bagi tips, contohnya nak bagi sedekah kepada... Uh, pencuci Masjidil haram, tukang sapu yang pakai baju Bin Laden Group dan sebagainya, kita katakan hadha baksish laka. Baksish ni tips lah. Okay? Kita kata macam tips sedekah untuk awak. Dia pun kata jazakallahu khairan. Baik, bila kita berada di tempat-tempat, contohnya di Rabah, di Hijir Ismail, kalau tuan-tuan dan perempuan direzekikan oleh Allah SWT untuk bersolat sunat di situ, kita boleh tanya pada polis yang menjaga tu, Ya Sheikh, Ya Akhi, Ya Muhammad, mungkin usalli hina? Ataupun mungkin usalli huna? Boleh tak saya solat di sini? Kita gunakan ungkapan mungkin usalli huna? Boleh tak saya solat di sini? Dan bagi mereka yang selesai sa'i, safa marwah tujuh pusingan tu, kita biasanya kita kena bertahalul. So, kita tanya pada rakan kita, Endaka mikosun ada gunting tak? Walaupun ada juga tuan-tuan perempuan, apabila kita hulur saja rambut, dia ada tong sampah kecil-kecil tu kan, ada je kita hulur dan kawan kita akan potongkan. Tapi kalau kita nak tanya ada gunting tak, nak praktis kita cakap bahasa Arab, kita kata, Endaka mikosun uh, in the kami kos ada gunting tak dia pun bagi dan kita gunting eh ataupun dia tanya pada kita in the kami kos kita ambil gunting daripada beg tabung haji kita ataupun beg travel agent kita tu bagi dia pinjam ataupun kita guntingkan dia So ini adalah kenangan-kenangan manis yang uh, saya rasa kita teringatlah dalam sepanjang hidup kita kalau kita direzekikan untuk menunaikan umrah maupun ibadah haji ya. Eh? Baik, ini adalah tempat-tempat yang membezakan antara umrah dan haji di mana mereka yang melakukan uh, ibadah haji akan pergi ke Arafah untuk berwukuf dan Nabi kata tiada haji ya, eh? melainkan Arafah ni. Kalau tak ada Arafah ni, tiada lah haji makna katanya eh. Arafah ni penting. Kalau kita tengok jemaah-jemaah uh, kita yang sakit pun uh, hospital akan cuba Ambulan datang banyak eh membawa pesakit-pesakit ni masuk juga ke mereka tolak juga masuk ke dalam Arafah ni supaya dapat menunaikan rukun iaitu uh, berwukuf di Arafah ni. Kemudian jemaah akan pergi pula ke Muzdalifah untuk Mabit bermalam dan mengutip batu seterusnya ke Mina untuk melontar ketiga-tiga jamrah. Okay Um Baik, so yang seperti saya sebut tadi, ibadat ini ada di dalam haji tetapi tidak ada di dalam umrah ketiga-tiga ni ya. Eh. Seterusnya, kita kalau dah selesai, kita nak pergi uh, kata orang shopping sikit, ada orang kata pergi melontar, ada orang kata pergi tawaf eh, melontar di Bin Laden, pergi tawaf uh, di Pasar Tamar dan sebagainya, kita boleh tanyakan, Aina suku Tumur, di manakah Pasar Tamar? Uh, dalam kapal ini saya menggunakan tumor kerana inilah yang ditulis di iklan-iklan di pasar tamar tu eh. Kerana tamar itu tuan-tuan dan puan-puan adalah perkataan singular, uh, manakala tumor ni adalah jama' ataupun plural bagi perkataan tamar. Baik, jadi kita kalau kita tanya pekedai tu kita kata tamar ajwa kan. Uh, ini adalah uh, jenis kurma yang paling famous lah. Or orang kata namanya kurma nabi. Ada Grade A, Grade B dan juga Grade C. Sekilo boleh 60, 70, 80, 100, 120 pun ada mengikut grade lah. Manakala tamat-tamat lain juga ada seperti Mariami, Safwa, uh, uh, Mubram, uh, uh, maafkan saya, uh, Kurma Mabrum. Okay? Dan ada lagi contoh-contoh lain lah uh, kurma yang banyak di pasar Tamar ni so kita boleh beli dan bawa pulang untuk kita makan dan berikan kepada rakan dan juga saudara mara kita. Baik, eh uh, kalau tuan -tuan dan perempuan ada rezeki pergi ke landak unta juga boleh uh, tanya kepada tuan uh, ladang uh, apa? ladang unta tu eh kalau nak minum susu unta ni mungkin nasyrabul halib boleh tak kami nak minum susu susu unta ni, eh? halib al-jamal ni. Nashrabul halib. Mungkin nashrabul halib. Boleh tak kami minum susu unta ni? Okay. Dan akhir sekali, bagi mereka yang ada demam, sakit dan sebagainya, saya sediakan juga dialog bagaimana kita pergi ke farmasi dan nak memohon ubat untuk sakit kita. Katakan ubat-ubat yang kita bawa dah kehabisan. Ataupun kita lupa nak bawa ubat-ubat yang berkaitan dengan penyakit kita. Kita katakan kepada tuan, uh, pada farmasis tu, dawau ubat lau tu. Please ataupun ada tak uh, ubat apa ikut kepada penyakit yang biasalah yang kita ada yang pertama su'al batuk kita kata dawa usual lau samah okey kenapa saya gunakan samah untuk lelaki sebab biasanya di Arab ni yang jaga kedai ni jarang jarang sekali hampir tiada saya rasa, yang dijaga oleh perempuan eh kebiasaannya lelaki dawa usual lau samah dawa ishal lau samah Tadi tu batuk yang ishal ni ciri berit. Dawa'u humma lau samahta. Ubat demam. Dawa'u sudak lau samahta. Sakit kepala eh. Dawa'u maghs. Uh, dawa Dawa'u maghsin. Eh? Sakit, ubat sakit perut lau samahta. Ada tak eh. Dan juga dawa'u zukam sesama. Lau samahta. Ada tak ubat sesama. So ini adalah beberapa penyakit yang normal lah orang kata bila mana mereka mula-mula sampai ke tanah suci kadang-kadang uh, mungkin tak sesuai dengan uh, cuaca dan juga suhu eh menyebabkan bibir, kadang demam, kadang pecah-pecah di bahagian tumit dan sebagainya jadi tuan-tuan dan perempuan, saya rasa setakat itu dahulu perkongsian kita pada hari ini uh, saya ucapkan selamat hari Adil Adha kepada semua penonton uh, Facebook Live dan juga channel YouTube Dr. Hamimi semoga kita berjumpa dalam tajuk yang akan datang aid mubarak kullu am wa antum bikhair taqabbalallahu minna wa minkum as-salihah al-amal wa billahi at-tafi wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh